Salam selamat petang. Hari ini Dr. Ahmad amat pissed off, sangat marah sebab doktor dapat banyak komplain daripada pesakit-pesakit yang datang hari ini. Sampai doktor jadi takut, sebab ni Johor Bahru dah masuk dalam green zone, dalam red zone. Bila dalam red zone, maksudnya kita dalam keadaan berisiko tinggi, untuk mendapat pembawa yang tidak dikenal pasti lagi. So jadi maksudnya mereka ada di mana-mana. So sampai saya yang bertugas ni pun saya takut. So jadi macam inilah saya nak cakap. Tadi saya kecewa sebab patient saya, dia bawa anak dia 2 hari lepas pergi ke Speedmart, pergi ke Speedmart, pergi dekat area Taman Bukit Mutiara. Dia kata dekat situ macam tak ada PKP. Dia cakap macam tak ada orang jaga, kedai-kedai semua buka suka hati dan tak ada buat social distancing. Maksudnya orang selamba je berkumpul dekat situ, macam tak ada apa-apa, kecuali kedai-kedai lain yang tak buka, kedai runcit dah macam biasa. So jadi doktor bengang, tu satu. Dan budak tu datang dengan demam lah tadi. So jadi tu satu. Dan banyak juga kes-kes yang komplain dekat Aeon okey, dekat bandar dekat aircon safe dekat Taman Daya, dekat JB, dekat pasar dekat Larkin, pasar dekat Larkin tak ada social distancing, tak ada polis jaga, tak ada. Itu yang doktor jadi bengang sangat ni, bengang sebab manusia, masyarakat dekat JB ni memang sengaja nak cari nahas, cari nahas. Maksud memang sengaja nak suruh virus tu kejar korang. So jadi tak terbengang sangat sekarang ni sebab masyarakat Malaysia punya mentaliti, especially yang dekat Johor ni, yang red zone ni, yang Johor Bahru ni, degil sangat, so memang sengaja. Sebab kita tahu virus ni dia boleh ada dekat permukaan beberapa hari. So jadi kalau korang pergi simpli-simpli, lepas tu bersendol sana, bertondol sini, berpegang sana, pegang sini, dah transmit, dah kan jadi rantaian yang panjang. Dan sampai bila kita nak settle ni? Bila masalah kita nak settle ni? Bila kita punya rantaian akan berpanjang-panjangan, kita tak akan dapat kurangkan risiko penyebaran ni. Faham tak? Faham tak? Doktor tak nak pakai macam ni setiap hari. Faham tak? Doktor tak nak duduk dekat rumah, stay at home, tak boleh balik kampung, tak boleh tengok mak. Dah ramai lagi ibu-ibu yang kerinduan anak-anak dekat universiti. Ada mak-mak yang ayah-ayah yang tak ada sumber makanan, sumber pencarian sekarang ni. Doktor ada patient, bukan patient, ada masa kita buat NGO yang tak makan beberapa hari. Tengok je lah doktor, Ustaz Abid Leo, tengok siapa. Semua banyak sangat orang yang kesusahan sekarang ni, hilang punca pencarian. Kalau kita berterusan macam ni, lama bulan-bulan, macam mana dengan ekonomi kita? Tengok doktor punya klinik pun, selalu ramai pun jadi tak ramai. Ingat senang ke kalau kita nak survive, nak bayar tu, nak bayar ni sebagai orang yang bisnes? Ingat senang ke nak survive, nak bayar hutang, nak bayar tu, nak bayar staff, nak bayar ni? Kita tak boleh tau. Kita terpaksa gunakan duit simpanan. Kita terpaksa duit simpanan sampai bila pun akan habis. Lama-lama kita akan kiok juga, KO juga macam mana pun. So jadi tolonglah, tolonglah pastikan kita punya rantaian ni akan berhenti, berhenti, tolonglah, so berhenti dan kurangkan kes. So bukan setakat tu je, orang kaya yang ada kedai pun nak bayar bulan-bulan. Satu kedai ni je dah 3,000 lebih, kalau dah dua kedai dah 7,000 lebih, 7,000 bulan-bulan nak kena bayar banyak tu. Kau ingat Cina-Cina atas kiasu tu, toke-toke kedai ni semua nak bagi free ke tiap-tiap bulan? Mana nak korek duit? So jadi sekarang ni bukan itu masalahnya. Ekonomi tu bukan saya seorang dia rasa, semua orang pun dah rasa, termasuk kerajaan sekali, terpaksa tanggung semua manusia-manusia yang yang degil juga. Diorang tak kerja, duduk kumpul sana sini, lepas tu tiba minta insentif. Minta insentif tu, minta bantuan tu, minta bantuan ni. Tapi kau dekil, bengang lah ni. Kau minta itu bantuan tu, bantuan ni pada kerajaan, tapi bodoh pergi duduk lagi dekat sana sini semua. Ni mulalah doktor nak marah, geram, tahu tak? Berkumpul lepas tu dekat aircon safe dekat Taman Daya tu, satu keluarga 2, 3, 4 orang datang, tak ada orang tengok. Lepas tu yang doktor geram, doktor telefon MKN tadi untuk buat laporan.
laporan, dia kata tak, dia kata pergi dekat PDRM. Ni doktor nak cakap ni dengan MKN, dengan PDRM ni, tak tahu macam mana lagi nak komplain. Okay, so tak tahu macam mana, kau rasa macam kena buat lap down aje, ha? Sebab doktor komplain dekat MKN nak bagi tahu pasal pasar Lakin, pasal dekat pasar raya Speedmart, dekat pasar Ekon Safe, dekat mana tadi ya, Taman Daya, semua semua doktor nak bagi tahu pada MKN. Tapi MKN jawab apa tau? Dia kata telefon PDRM, dia kata apa ni, telefon ibu pejabat polis daerah masing-masing. Okey, dia kata dia orang lebih berkuasa. Dia kata okey fine, saya telefon IPD dekat sini ya. Saya telefon IPD tu cakap, oh kita dah halau dia orang tadi, kalau dia orang nak buat kita nak cakap macam mana. Amboi, kita dah red zone kot. Dia kata kalau kita dah total lockdown baru kita akan kawan. Habis selama ni dia orang tak meronda ke? Ah, dia orang duduk dekat office je. Dia kata kita cover luas puan. Saya dah marah dah tadi. Ya, saya kata polis buat apa meronda? Dia kata sebab orang degil. Dia kata orang degil. Kita dah halau banyak kali, dah halau ya, buat macam tu, buat macam ni, halau. Tapi manusia masih degil lagi ya, masyarakat masih degil. Maksudnya polis takkan dia nak all the time dekat situ. Tapi saya rasa lepas ni mungkin PDRM kena letak rela ke, kena letak apa ke, sukarelawan yang betul-betul nak buat kerja ni, yang duduk dekat situ, tempat-tempat yang degil ni. Saya nak cadangkan macam tu je. Mana-mana setiap tempat, setiap daerah, setiap kampung mana kena ada satu rela sukarelawan yang boleh halau diorang ni. Ah, bagi diorang jadi spy. Ah, bagi diorang spy, panggil polis datang tentu juga. Ah, halau diorang ni. Saya tak tahulah kalau macam ni kan, PDRM jawab macam ni, saya rasa orang akan ambil, oh polis pun tak kisah, polis pun buat tak tahu. Itu yang saya geram tu dengan PDRM tadi. Saya tak tahu, memanglah dia kata dia halau, dia halau, dia halau. Tapi berapa kali dia orang pergi tengok buat check, spot check. Dan dia orang suka-suka hati je berbelanja macam tu. Dan lah dekat area taman-taman dekat area sini ni memang ramai orang yang miskin ya? Dekat area depan ni banyak orang yang tak susah duduk kat flat PPR apa benda semua eh? Berapa lama lagi kita nak hidup dalam keadaan macam ni? Penat tau. Doktor pun tak nak lakukan benda-benda ni, penat. Nak check patient, nak masukkan macam ni pun dah susah ni. Masukkan, susah nak masukkan ha? Susah ha? Sampai bila saya nak pakai macam gini? Sampai bila doktor-doktor frontliner semua nak pakai macam ni? Pakai PPE apa benda semua, panas tau tak? Lepas tu, orang yang dekat luar tu degil. Tahu sakit hati bila doktor tahu dapat call MKN, call PDRM tadi. Seolah-olah macam, seolah-olah macam, ya, I tak ada kuasa pun nak buat unless kena lockdown. Okay, fine. Kena sampai lockdown. Lockdown tu hanya berlaku apabila betul-betul kita dah jadi macam Itali. Nak macam itu? Ha? Nak jadi macam Itali tu baru nak lockdown? That is stupid, man. Penatlah macam ni. Korang nak ke jadi macam Itali? Nak ke jadi macam Amerika Syarikat? Tolonglah. Korang tengoklah. Mati melambat-lambat. Sampai terpaksa buat satu kubur besar-besar tanam semua. Korang nak ke macam tu? Sampai dia punya doktor, dia punya nurses pun dah mati-mati dah semua. Doktor tak pernah marah macam ni tau tak? Doktor marah sebab tadi doktor telefon, doktor tulis MPKN, tolong PDRM. Doktor rasa helpless. Doktor rasa helpless. Helpless sebab apa? Tak tahu nak buat macam mana. Doktor tak tahu nak buat macam mana lagi dah. Sebab kita ni tak ada kuasa tau. So tolonglah share video doktor ni supaya MKN, PDRM buatlah sesuatu tindakan supaya tempat-tempat ni semua diorang cover. Spy ke, apa ke, tak kisahlah. Sukarelawan. Tangkap diorang ni. Bagi otoriti kepada IKN tu. Buat betul-betul ganas macam dekat, janganlah sampai tembak mati. Maksudnya tangkap, tangkap betul. Guna siapa-siapa, tak kisahlah. Saya dah memang frust sangat. Frust sangat eh. So ini baru saya pakai macam ni. Yang kat frontliners tu punya berlambak pakai baju yang full coverage tu, ingat senang ke nak pakai keluar masuk, keluar masuk sembahyang pun tempat sejamak. Geram. Tahu tak geram? Kita ni pakai macam ni boleh lagi nak buka-buka. Yang frontliners tu berkorban tahu tak? Pun masyarakat masih degil lagi. Bukan apa, doktor sayang Malaysia ni. Korang tak sayang ke Malaysia ni? Korang tak sayang ke sama-sama? Ya, tu, kalau
kalau pergi ke sana kemari, merayap rayap ke sana kemari, jiran-jiran ni semua merayap ke sana kemari, kau tahu tak apa jadi? Rakyat tersebar, makin lama makin teruk, makin jadi white tau, daripada nak kematian tu banyak. Ha? Nak kematian tu banyak, nak kes banyak, macam tu. Sekarang ni kita kata tak pernah lagi kita punya kes baru diubiwah daripada 100. Tak pernah lagi. So jadi mengharap sangat, betul mengharap sangat benda ni, orang-orang dekat luar sana ya, tolonglah duduklah dekat rumah. Tolonglah jangan ni dekat JB ada parti lagi, budak-budak muda parti lagi. Ada parti apa entah sampai kena tangkap. Ya Allah, ya Tuhan. Tak tahanlah, doktor pergi pasar raya pun sama. Ya, walaupun pakai PPE pun Helen, kita tak selamat. Doktor ni pakai ni ha, dekat atas meja doktor ni. Ingat busuk bau ni tau. Nenyah kuman ni busuk ni, dorok ni, busuk ni. Setiap kali nak pakai, pening doktor, pening. Sebab apa? Pakai tu setiap kali lepas patient kita terpaksa screen. Terpaksa buat kuman. Ha, terpaksa buat kuman semua. Satu patient, setiap patient kena pakai ni semua. Setiap patient, every patient kena cuci tombol pintu. Kena cuci tombol pintu depan. Ni atas meja ni semua terpaksa lantai-lantai ni pijet ni kursi-kursi ni semua ha, doktor terpaksa spray macam ni ha, ha? Terpaksa spray macam ni ha, ha meja-meja ni semua. So jadi fahamlah kita ya, bukan senang tau ya? Bukan senang kalau tiba-tiba nak uzubillah lah ya. Harap-harap tak ada pasien yang datang ke klinik doktor yang bawa benda ni. Walaupun dah banyak juga doktor refer ke kerajaan ya. Doktor refer, ada refer ke kerajaan tentang apa ni? Apa ni? Pusing pula. Ha, ni dah marah sangat lah ni. Mental doktor tu pusing-pusing. So, jadi apa ni? Ada apa ni? Dekat apa tadi? Ada dua kes malam. Doktor refer untuk buat COVID screening. So, doktor pun ni memang tawakal Allah je lah ni. Tawakal Allah. Okey. Dah, doktor nak balik dah.